Saya Sahil Najimin, YouTube channel. Saya akan kongsikan satu ilmu ekonomi, teman-teman. Ilmu ekonomi. Dalam Islam ini semuanya termasuk ada. Dan ini adalah sebenarnya bidang ibadah. Dalam kita di dunia, teman-teman, kita adalah sentiasa beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ibadah itu berbaik untuk diri sendiri dan buat baik kepada masyarakat. Buat baik kepada semua manusia. Bukan kepada manusia saja, kepada haiwan-haiwan, tumbuh-tumbuhan dan sebagainya. Kita kena buat baik. Itulah ibadah. Buat baik saja, buat jahat tidak baik. Buat jahat pun Allah tidak suka. Buat baik ni orang suka, Allah pun suka, malaikat-malaikat pun suka, subhanallah. Maka hari ini saya akan kongsikan yang berkaitan dengan satu ilmu. Ilmu apa? Ilmu ibadah lah. Yang berkaitan dengan hutang lah, ataupun saya akan jelaskan juga tentang insurans. Apa pandangan Islam tentang insurans? Saya akan jelaskan juga bagaimana saham tentang perkataan baru semua ni, insurans. Oh Allah Akbar. Hutang ni biasa, lama sudah. Kita tahu apa hutang. Orang dulu ramai berhutang, hutang. Bagaimana sudut Islam? Ini sistem ekonomi. Dan bagaimana sistem insurans? Insurans ni ada ke insurans ni? Baru lagi ni. Apa pandangan Islam tentang ini? Yang keduanya tentang saham. Saham ini, teman-teman, dia cuma wujud dalam abad yang ke-19, 18 ke 19 lah. Masa saya belajar di universiti dulu tentang saham ini, ada seorang pensyarah dibuat kajian tentang saham. Apa pandangan Islam tentang saham? Bagaimana penerimaan orang-orang, bagaimana kita hendak terlibat dalam saham, subhanallah, supaya dia dihalalkan, supaya dibolehkan. Banyak boleh selama ini, ramai sudah yang terlibat, alhamdulillah. Dan saya akan ceritakan saya akan kongsikan tentang hutang. Dalam bahasa Arab, al-qardu nama dia. Al-qardu. Apakah maksud hutang ini? Dari segi istilah, yaitu memberi sesuatu barang atau manfaatnya kepada seseorang dan ia perlu dikembalikan dengan syarat orang yang berhutang membayar atau mengembalikan barang tersebut. Itu namanya hutang. Dia ada dua perkara. Satu, barang. Dia memberi satu barang ataupun manfaat barang tersebut. Masalah mana atau manfaat daripada barang itulah. Kita contohnya kalau kasih pinjam, kita kasih hutang dia tentang duit. Kasih hutang duit, maka duit itu sebenarnya tidak ada nilai. Yang ada nilainya adalah apa dia punya manfaat. Macam kereta, kita kasih hutang kereta. Dia beli kereta hutangan. Kereta itu saja bukannya ada dia ada manfaat lah, digunakan untuk apa? Ada manfaat ya kan kepada seseorang, dan dia mesti kena bayar something. Dia kena bayar balik, ataupun dia kena kasih balik adalah dikembalikan baliklah, dengan syarat orang yang berhutang itu membayar ataupun mengembalikan. Dua, dia bayar ataupun dikasih, ataupun dia mengembalikan barang tersebut. Subhanallah. Di sekolah diajar nih, sekolah di pelajar kalau pendidikan Islam ini diajar semasa tingkatan 4. Hukum berkaitan dengan hutang dan juga piutang. Hutang piutang disebut dalam bahasa Malaysia ini hutang piutang. Hukum asal bagi hutang nih, teman-teman. Hukum yang memberi hutang ini hukum dia sunat. Subhanallah, kita bagi hutang, teman-teman, hukum dia adalah sunat. Memberi hutang kepada orang yang memerlukan adalah wajib. Dalam Islam ada 5 perkara yang kita akan lihat. Wajib. Lepas wajib itu, teman-teman, ada sunat. Lepas sunat ada dia makruh. Lepas itu ada harus dan ada haram. Membayar hutang itu wajib. Bayar hutang wajib, teman-teman. Kita berhutang dengan bank, kita bayar, dia mesti wajib. Wajib bayar, teman-teman. Berdosa saja bayar. Menangguh pembayaran hutang adalah haram. Kita tangguh. Saya mau tangguh lah untuk bulan ini, tapi bayarlah. Haram, tak boleh. Dia mesti kena bayar. Sebab orang akan menggunakan hutang ini membantu orang. Kan. Jadi orang yang dihutang ini, dia pun mau guna itu duit. Jangan tangguh-tangguh lah. Allahu Akbar. Rukun hutang. Kalau kita berhutang, dia ada rukun. Rukun dia. Rukun dan syarat sah untuk berhutang ini. Pertama, rukun dia adalah mesti ada penerima dan yang pemberi hutang.
hutang, dia masih ada penerima dan juga ada yang memberi hutang. Dan yang menerima hutang dan yang memberi hutang, dia kena ada 4 syarat sah dia. Ada 4, bukan 3. Ada 4. 1, kedua-duanya mesti berakal. Tahu ada akal kan? Akal, berakal. Bukannya orang gila lah. Orang gila jangan sepinjam, nanti dia tidak akan bayar itu. Yang kedua, baligh. Baligh mana tuan-tuan perempuan? Cukup umur dia. Cukup dia punya umur. Tidak boleh pergi pinjam kepada budak-budak. Bayi pun tak boleh. Kita 5 tahun kita pergi pinjam. Mana bu? Tidak sah itu tuan-tuan. Tidak sah. Kemudian berkemampuan. Orang yang kita lihat itu mesti berkemampuan. Dia tidak ada kerja, tuan. Dia berhutang. Kita perlu bagi dia hutang dan kita menuntut. Itu tak boleh. Dia mesti ada kemampuan lah untuk membayar. Dan juga tidak ada paksaan. Jangan paksa. Kau pinjam daripada saya. Dia paksa. Tak boleh paksa dalam meminjam ini. Kedua-duanya tidak boleh. Dan yang meminjam pun tidak boleh paksa. Itu syarat sah dia. Kemudian barang, kita lihat juga kepada ain, barang. Barang yang diberi hutang itu. Barang yang diberi hutang itu, orang yang memberi hutang itu syarat sah dia mesti barang itu dia punya. Milik penuh pemberi hutang. Saya ada duit 1.000. Kawan mau pinjam 500. Itu duit saya pinjam sama dia. Dia bukannya duit orang lain. Duit si Ali, kau ada duit kah? 500. Saya si Abu mau pinjam. Saya pula yang dia punya dia punya orang tengah. No, tidak sah. Macam yang tadi kan, yang rukun tadi itu, barang yang diberi hutang. Barang yang diberi hutang tuan-tuan perempuan adalah milik sepenuhnya oleh yang pemberi hutang. Paham kan? Yang ketiga rukun mesti sirah. Sirah kan? Sirah dia adalah, sirah ini biasanya lafaz lah ini kan. Akad pemberian hutang mesti ada akad. Saya dengan ini kasih hutang, tapi dia kena tulis. Boleh. Sekarang ini dalam Islam Allah SWT suruh supaya ditulis hutang ini. Ada saksi dia. Kalau kita mau pinjam dengan bank, dia kena ada hutang. Jangan ada hutang pula. Dia kena ada saksi. Dia kena ada saksi lain. Dan biasanya di kalangan lelaki. Perempuan boleh? Boleh. Tidak masalah. 2 orang lah. Seorang laki dan 2 orang perempuan. Dan semua yang saksi ini tuan-tuan perempuan mesti sihat, segar bugar, bukan sakit. Kemudian sigoh, rukun sigoh ialah hutang tidak memerlukan lafaz penerima hutang. Saya hutang dia bilang tidak. Tidak perlu sebenarnya. Hutang tidak memerlukan lafaz. Siapa yang menerima itu saya pinjam tidak perlu pun sebenarnya. Okey, dia mau pinjam tidak perlu, yang penting saya pinjam, dia mesti kena bayar balik. Allahu Akbar kan. Itulah yang berkaitan dengan rukun berhutang dan juga apakah dia syarat sah apabila hendak berhutang. Tuan-tuan, ini ekonomi dalam Islam. Hutang ini sebenarnya adalah menjana ekonomi masyarakat. Hutang ini, subhanallah. Kemudian apakah perbezaan di antara hutang dengan juga riba? Riba ini haram. Allah telah mengharamkan riba. Halallahul bai'a wa harramur riba. Allah menghalalkan jual beli dan juga, tapi mengharamkan riba. Ini saya sudah jelaskan lah. Kalau belajar itu perempuan, ini tingkatan 4 sudah belajar nih. Kan Allah menghalalkan jual beli. Jual beli dia kan ada barang, kemudian ada duit kita membeli. Riba ini teman-teman perempuan, dia riba adalah dikasih pinjam suatu kemudian ditambah tambahan misalnya. Ada orang biasa, orang Yahudi sebenarnya mengamalkan benda ini. Bank-bank pun macam itu juga. Konvensional dan bank Islamik dia tidak berdasarkan kepada riba. Dia berdasarkan kepada pelaburan-pelaburan yang punya ada keuntungan. Ada untung adalah, tidak ada untung tanggung sama-sama. Jadi riba itu tidak ada dalam Islam. Hutang, dan kita melihat dari sudut maksud bagi hutang dan juga riba ini. Hutang dari segi maksud
memberi barang manfaat kepada seseorang. Kan memberi barang kemudian ataupun manfaat kepada seseorang adalah demi manfaat tentang itu. Tapi riba tuan-tuan puan adalah bunga. Kalau seseorang sekarang ini ramai yang membuat pinjaman. Ada yang pergi ke bank konvensional dan ada yang pergi ke bank Islam, bank yang menjalankan perbankan Islam. Bagi yang konvensional biasa dia akan menggunakan bunga peratus, ada para peratus lah. Dia menggunakan peratus, itu dikenal sebagai bunga bank. Tapi dalam Islam dia menggunakan peratus juga, tapi dia adalah kadar keuntungan. Juga sudah kira dalam 10 tahun berapa kadar keuntungan yang ada. Tapi dia hampir sama. Tapi sebenarnya tidak. Jauh beza dia tuh di antara langit dan bumi. Tapi pemikiran manusia biasanya diambil mudah aja, sama aja itu dibilang. Dia sebenarnya tidak. Riba dia tidak boleh digunakan, keuntungan dalam riba tidak boleh digunakan untuk bayar zakat. Tapi keuntungan dalam riba ini tidak boleh untuk bayar zakat, sama dia haram, jelas dalam Quran. Tapi keuntungan dalam perniagaan dia adalah keuntungan dalam Islam dan wajib bayar zakat. Zakat ini membantu masyarakat, ekonomi masyarakat. Itu dari maksud tadi hutang. Apakah beza antara hutang dan riba? Dari segi hukum, hutang sunat memberikan hutang dan wajib membayar hutang. Sunat tuan-tuan, kita tolong orang mau kasih hutang dulu dia, kasih hutang saya baras dulu 10 kilo macam tu. Boleh. Tapi hutang tuan-tuan, bayar hutang lah 10 kilo juga. Tapi kalau riba ini, contohnya barang ni kita ada yang memberikan pinjaman 10 kilo, dia minta 11 kilo. Tuan-tuan, itu dikira sebagai 1 kilo itu adalah riba tambahan, kan, biji-bijian. Begitu dengan duit, pinjam 1.000 dapat 900, tapi kita kena bayar 1.000. Itu namanya riba. Itu menyusahkan manusia. Riba itu yang diharamkan dalam Islam. Tapi andainya tuan-tuan, kita yang bagi pinjam ini 10 kilo 10 kilo beras, kemudian yang meminjam tadi dia kembalikan kepada kita 10.5 kilo, 500 gram lah, 1 kilo berapa? 1 gram 500 gram setengah kiloan, 500 gram jadi sekilo. Jadi 500 itu dengan niat sebagai hadiah, boleh, tidak masalah. Hadiah boleh dalam Islam, sedekah pun boleh. Saya tak perlukan, tapi lah saya balik yang 500. Ini adalah hadiah daripada saya, sebagai kos pinjam saya. Itu boleh. Dalam Islam, bab dia hadiah kita terima. Dalam Islam diboleh. Hadiah itu kan harus apa hukumnya? Harus hadiah itu kan boleh. Kan hadiah orang suka hadiah tuan. Ada yang bagi hadiah sebiji kereta sama anak, boleh. Anak bagi hadiah kepada orang tua sebiji kereta, itu hadiah, tidak masalah. Kemudian apakah pula kesan hutang ialah dia akan mewujudkan silaturahim. Tapi ada yang minta pinjam, tapi untuk mau bayar hutang punyalah susah. Allahu Akbar. Auzubillah. Lainlah kalau dia sebagai sedekah ataupun hadiah. Apa payahlah kita balaskan. Tapi sedekah ya Allah, sedekah itu perempuan akhirat punya. Kalau riba pula dia akan mewujudkan penindasan sebab dia dipaksa untuk bayar balik. Allahu Akbar. Cara bayaran bagi hutang adalah nilai dia tetap. Macam tadi lah 10 kilo lah. Tapi bagi riba dia ada nilai tambahan. Nilai tambahan itulah riba. Dipaksa bayar lagi. Itu tak boleh dalam Islam, tak boleh riba ini. Jadi janganlah suka dengan riba ini. Payah. Kemudian apakah hikmah diharuskan berhutang? Tuan-tuan dan puan, hutang ini tuan-tuan, bukannya kita mau. Orang yang berhutang ini terpaksa tuan-tuan. Beras, paksa dia pergi hutang. Kenapa? Tidak ada yang mau dimakan. Subhanallah. Orang kaya bantu tuh orang-orang yang memerlukan makanan ini. Hikmah dia adalah mengelakkan sikap malas dan suka meminta-minta secara percuma.
dalam Islam kan. Kita benarkan, Islam benarkan hutang ini supaya manusia ini tidak lagi malas. Jangan kamu malas. Ya, asyik minta free saja kan. Mana free, orang lain kerja. Orang lain pun ada keluarga. Jadi kamu pun kena kerjalah. Subhanallah. Maka Islam ini tidak suka orang malas dan juga tidak suka orang meminta-minta. Tapi Allah, kita beribadah. Ibadah ini, kerjaan ibadah. Subhanallah. Yang kedua adalah Islam mengharamkan penindasan. Maknanya dengan berhutang kita boleh elakkan penindasan. Yang memberi hutang, yang mampu bagi hutang, kasih hutang lah. Yang jangan pula suka berhutang. Yang ketiga ialah membantu golongan yang memerlukan. Kita bantu yang banyak harta ini, bantu amalkan juga sedekah. Membantulah golongan yang perlukan. Jangan lepas itu bagi hadiah, dia masalah. Yang keempat adalah memperbaiki taraf ekonomi orang miskin. Karena orang-orang miskin, orang yang memerlukan ini, kita bagi orang hutang. InsyaAllah bila dia sudah ada dengan hutang ini, dia menjadi kaya. Dia akan naikkan itu, taraf kehidupan. Yang kelima adalah menjaga kepentingan kedua-dua belah pihak. Biasanya memberi pinjam itu perempuan bisa gembira. Ya Allah, ada sudah makanan pula hari ini. Jadi dia akan berusaha minggu depan dia akan berusaha. Itulah ibadah. Subhanallah. Jadi saya rasa itu untuk perkongsian dia berbicara tentang hutang. InsyaAllah dia akan membantu kita, insyaAllah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.